defense. Okay. So sorry lah video yang saya upload semalam tu macam tak jadi. Sebab banyak sangat kesalahan dalam battle tu. Unit akhir sama Ace Dragon tu. Kalau korang belum tengok lagi, korang boleh check link di description. Dekat atas tu. Dekat bawah. Bukan kat atas. Okay, so pada video kali ni saya akan buat video review. Okay. Dan Beyblade yang saya akan review. Saya akan review Beyblade. Dan Beyblade yang saya akan review pada hari ni adalah evolusi. Evolusi daripada Ace Dragon. Iaitu. So, inilah dia. Imperial Dragon. Okay. So, inilah Imperial Dragon. Saya akan buka box-box ni dulu dan susun atas lantai ni. Dan saya akan review. Okay. Okay. So, inilah dia. Parts-parts dia. So, ada ganti-ganti chip. Ada base dan ada disk dan ada driver. Okay. Pertama, ada dia punya ganti-ganti chip. Okay. So, inilah dia ganti-ganti chip Dragon. Okay, Dragon juga. Tapi, Dragon yang pada Ace Dragon tu lain sikit. Yang ni macam ganas sikit. Okay, tengok dia punya ganti kecil dulu. Ganti kecil dia clear. Macam Ace Dragon juga. Dan dia lagi ganas eh. Okay, so dia ganti kecil Ace Dragon yang lama. Korang tengok tu memang lain. So, dia. Yang ni dia macam lagi ganas. Yang ni macam tak berapa ganas sangat. Okay. Selagi suka ganti ke chip Dragon ni lah daripada yang ni. Okay. Yang ni V1. Saya rasa ni V2. Okay. Dia memang tak ada kotak sebab ni beli loose. Okay. Yang ni punya gigi dia. Okay. Kemudian adalah dia punya base. Okay. Dia tak ada wake sebab dia memang tak ada weight pun. Okay. So, inilah dia base Imperial. Okay. Kombinasi warna putih. Ada silver. Ada warna biru sikit. Dan ada warna gold. Okay. Okay. Base ni ada gimmick. Okay. Ada warna merah sikit kat sini. Okay. Gimmick dia, dia boleh awaken. Ultimate form. Okay. Ultimate form ni. Kejap. Okay, ultimate form ni, korang nampak ni. Yang mana gold ni, dia ada spring tau. Dia spring. Lepas tu kat sini dia ada warna merah ni. Okay, ni fake eh, brand flame. Okay. Sepatutnya warna merah ni getah. Tapi dia tak, bukan getah. Sebab fake kan. Okay, ni ada spring kat sini. Cara nak tukar kepada ultimate form, senang je. Yang gold kat sini, dia boleh tolak. Okay. Korang tolak je. Okay. Dia dah sampai 2 klik. Spring ni dah tak boleh gerak dah. So, bila spring ni dah tak boleh gerak, yang warna merah ni akan terkeluar. So, ni lagi ultimate form. Kemudian, kat sebelah ni sini pun sama. Ni pun boleh gerak-gerak juga dia punya spring ni. Lepas tu korang tolakkan je lah sampai ni 2 klik. So dia dah terkeluar. Okay, dia ada 4 sebenarnya kat sini. 1, 2, 3, 4. Tapi satu ni dah hilang. Sebab dia ni yang ni dia plastik asing. So dia tercabut. Tak apa. Okay. Kan kat one silver ni dia besi eh. So berat sikit. Dan agak tebal juga. Okay. Base Imperial ni memang tebal. Dan sesuai untuk buat combo yang combo attack yang sangat padu. Kemudian dia punya size pun sangat lebar dan besar eh. Okay. Ada warna gold cantik juga. Dan ada tulis GT kat sini. Tak fokus sangat. So tak apa. Kat sini pun ada gambar dragon juga. Sindri pun ada. Okay. So, ni dia base Imperial. Sorry. Okay. Kemudian ada dia punya disc yang sama daripada Ace Dragon. Dan driver pun sama. Saya rasa ni... Saya rasa benda ni tak payah explain ke. Sebab saya dah explain pada
video lepas. So inilah driver sebenar dia. Okey, besar ni. Okey, inilah driver ignition dash. Okey, dia tak ada disc sebab dia punya disc ni dah built in dengan driver. Okey, dia akan jadi macam ni. Okey, bentuk driver ni besar dan bulat. Okey, driver ni ada gimmick dan dia dash, tapi dia bukan dash sebab ni fake. Okey. So, kat sini ada ni, tip dia ni boleh tekan-tekan. Ha? Kemudian, korang nampak ni, Swiss ni, warna merah ni. So, bila driver ni menggunakan bateri. Ha? Sebab dia ada lampu dan bunyi. Eh? Okay. So, bila korang kena tolak ni. Ha? Dia punya Swiss ni. Ha? Nampak? Dengar bunyi tu. So, dia punya tip yang warna merah ni, dia berpusing lah. Di motor, okay. Dalam driver ni ada motor. Sepatutnya kat sini dia ada keluar lampu warna hijau. Tapi dia tak keluar sebab bateri dah habis kot. Dia tak habis lagi. Bateri dah lemah. So, driver ni. Okay. Okay. Sekejap. Tutup kejap. Okay, dah tutup. Okay, bila korang on switch dia. Dan bila tip dia kena langkasi dia. Dia akan berpusing. Ha? Dia akan berpusing macam tu. Mengelilingi stadium. Lepas tu dia akan pergi kat tengah. Lepas tu dia akan wum macam tu. Saya pun tak boleh tunjuk sebab driver ni ada rosak sikit. Dekat tengah tu dia tak boleh dia pecah sikit. So tak boleh pasang lah. Sorry lah. Sebab tu saya tukar dengan mana tadi? Ni disc brakes dengan driver charge ni. Sebab yang ni dah rosak. Okay. So, bila tip ni kena kat lantai stadium, dia akan meliar. Lepas tu, dia akan duduk kat center lah. Okay. Itulah function dia. Okay. Kemudiannya, dia boleh setting right dengan left kat sini. Mana? Kejap. Mana? Okay, saya tak jumpa. Mana nak settingnya? Okay, saya tak jumpa. Tapi dia boleh setting right dengan left. Okay. Kalau dia, kalau kita set kepada left spin, dia akan pusing left spin dulu. Lepas tu dia akan patah balik ke right spin. Kalau kita setting ke right spin, dia akan pusing right spin dulu. Lepas tu left spin pula. So, macam tu lah. Untuk driver ignition dash, kalau bateri ni dah lama, korang kena tukar. Gunakan 3 bateri yang bulat tu. Ha? So, macam saya cakap tadi, dia dah built in dengan disc. So, berat sikit driver ni. Okay. Ni disc dia, bentuk bulat je. Okay. Saya pesan kat korang kalau yang ni senang patah sikit sebab ni plastik. Kalau disc kan, dia besi macam ni. So, dia takkan patah. Tapi saya rasa ni pun dia patah kot. Okay. Cantik juga. Okay, so tu je lah untuk Beyblade dia. So, sekarang ke test spin dan test battle. Saya terlupa. Okay, ni lah compete antara base S dengan Imperial. Korang tengok. Imperial ni lagi label yang besar Ha? Besar. Memang besar lah. Label saya rasa lebih kurang je. Ha? Okay, so jom lah kita test spin dan test battle, okay? Okay, so jom kita test Imperial Dragon. Dia lah right spin punya bracket dan attack type. Okay, saya terlupa nak cakap tadi. Okay, right spin. Sekejap. 3, 2, 1, go. Oh, tak jadi. Okay. Tak. Lagi sekali tak jadi. Okay, sekejap lah. 3, 2, 1. Kejap. Okay, so kita test spin lagi sekali. 3, 2, 1. Sorry kalau goyang sikit.
Okay, so pergerakan ni macam area juga. Sebab dia guna driver chart juga. Okay. Test spin lagi sekali lah. Okay. Spin. Oh. Wah, lagi sekali. Patutnya dia tak gerak macam tu. Oh, patutlah. Okay, 2-1 go. Shoot. Lagi sekali. Okay. Saya rasa ni boleh last kot. Okay, 3-2-1 go. Shoot. So, jom lah kita test spin. Test battle dengan apa eh? Okay. Saya rasa nak test battle dengan... Okay, kejap eh. Okay, so... Imperial Dragon akan lawan dengan Wizard from ni. So, jom. Kejap. Okay, 3-2-1 go. Okay, so saya rasa terjadi sebab Wizard Farm ni tadi dia salah launch. So kita buat sekali lagi. Tengok dah. Tak payah. Saya rasa tak payahlah guna Wizard Farm ni sebab dia left spin. Sebab launch saya ni rosak sikit. So kita lawan dengan right spin lah. Okay, so right spin. Kejap. Ada saya test spin dulu. Okay, untuk right spin, saya rasa nak pakai Grand Valkyrie lah. Tapi, dia pun macam nak lekat juga. Tak apa, kita test. Test. Okay. Sekejap. Kita... Okay, so jom. Okay, kejap eh. Okay, so jadi kita test spin. 3. Test spin lagi. Test battle. Okay, 3, 2. Apa pula ni? Alah. Sorry eh. 3, 2, 1. 1, go. Okay. Okay, Imperial Dragon menang. So, saya akan test lagi sekali. Test battle lagi sekali. Okay, so jom lah kita test battle lagi sekali. 3, 2, 1. Wow! Boss! Finish! Okay, so Imperial Dragon menang 3-0. So, tu je lah video saya pada ni. Jangan lupa, kalau korang suka, jangan lupa tekan button like, share and subscribe. Minta maaf kalau ada... kesalahan info dan kesalahan dalam video ini. So, jumpa di next video. Okay, bye.